Seorang kontraktor membeli beberapa jubin batu untuk teras yang baru. Setiap jubin berharga RM3 dan dia perlu berbelanja kurang daripada RM1,000. Saya tandakan di sini RM1,000 dan ingat mesti lebih kurang daripada. Saiz setiap jubin adalah sekaki persegi. Kita tandakan di sini. Sekaki persegi. Tulis ketidaksamaan yang menunjukkan bilangan jubin yang dia boleh beli dengan had RM1,000, RM1,000 dan seterusnya. Dapatkan berapa besar teras yang boleh dia bina. Saya akan gunakan X sebagai pemberi ubah dan di sini kita bertulis X sama dengan bilangan jubin yang dibeli. Okey, mari kita tulis sama-sama. X sama dengan bilangan jubin yang dibeli. Okey. Tulis dulu. Dan sekarang kita nak jadikan kos setiap jubin sebanyak RM3 setiap satu. Maka kita tulis di sini 3X. Okey, 3X di sini merupakan jumlah kos pembelian ke semua jubin. Okey, ke semua jubin. Dan dia hendak belanja kurang daripada RM1,000. 3X merupakan perbelanjaan jika membeli X jubin mesti kurang daripada RM1,000. So kita tulis kurang daripada RM1,000 seperti yang kita bincangkan tadi. Jika ianya kurang atau sama dengan, kita letakkan tanda sama di sini. Kecil je dekat bawah ni. Jika kita hendak selesaikan X, berapa banyak jubin yang kita perlu beli? Itu persoalannya sekarang. Bagaimana kita dapatkan X ni? Baiklah, sekarang saya boleh mempermudahkan ketidaksamaan ini dengan membahagikan kedua-dua belah bahagian dengan 3. Saya tunjukkan sekarang. Okey, sebab apa saya pilih 3? Sebab supaya saya boleh mansuhkan 3X itu menjadi X sahaja. Okey, dan sekarang sebab saya tak gunakan nombor negatif, saya gunakan nombor positif, saya tidak perlu tukar tanda ketidaksamaan ini. Sekarang kita hanya ada X yang kurang daripada 1,000 per 3 atau sama dengan 333 dan 1 per 3. Maka kat sini kita nampak yang dia perlu beli kurang daripada 300 per 3 dan 1 per 3. Itulah jumlah jubin yang sekaki persegi setiap satu. Okey. Sekarang jika dia boleh beli kurang daripada 333 dan 1 per 3, maka di sini kita boleh nampak bahawa yang teras juga harus kurang daripada 333 dan 1 per 3 persegi. Jadi, kita telah berjaya menyelesaikannya. Mudah sahaja, bukan?